Alhamdulillah, syukur kita panjatkan dan rafa'kan dengan setinggi-tinggi dan sebanyak kesyukuran kita kepada Allah di atas limpahan nikmat yang tidak pernah terhenti dalam kehidupan kita. Dengan sebutan Bismillahirrahmanirrahim, kalimah kita mulakan setiap pergerakan aktiviti dalam kehidupan kita ini dengan Bismillah. Man lam yabda' bi bismillah fahuwa aqta'. Di antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menyatakan barang siapa yang tidak memulakan apapun tindakan aktiviti dalam kehidupan dengan menyebut kalimah Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, fahuwa aqta', maka dia akan terputus dari sudut keberkatan yang akan kita laksanakan pada setiap tindakan-tindakan dalam kehidupan kita. Apapun kerja yang kita mulakan dengan Bismillah, melambangkan tanda syukurnya kita kepada Allah dan mengingatkan kepada kita bahawa setiap apa yang kita perolehi dalam hidup kita daripada nikmat-nikmat kehidupan ini, semuanya adalah atas dasar kasih sayang dan sifat belas kasihan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Maka lantaran daripada apa yang kita sebutkan, lantaran daripada apa yang kita fahami, akan menyebabkan setiap tindakan-tindakan yang kita laksanakan, maka kita akan laksanakan ia dalam keadaan yang terbaik insya-Allah. Para hadirin dan hadirat, muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, malam ini kita akan menyambung pengajian kita pada ayat yang keempat di dalam surah Al-Baqarah. Dan sebelum daripada itu, saya ingin mengulas sedikit berkaitan tentang ayat yang ketiga yang Allah Subhanahu wa taala gambarkan tentang beberapa muwasafat ataupun ciri-ciri orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Orang yang bertakwa, maka Al-Quran itu adalah huda, Al-Quran itu adalah petunjuk kepada mereka. Dan Allah mulakan ciri orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, Allah nyatakan alladzina yu'minuna bil ghaib. Kita dah bicarakan dahulu, cuma saya nak mengulas sedikit daripada apa yang diulas oleh Syekh Tantawi rahimahullah. Kenapa Allah mentakdimkan, mendahulukan yu'minuna bil ghaib, beriman dengan perkara-perkara ghaibiyat, iaitu perkara yang tidak diperolehi melalui akal kita dan tidak mampu untuk disentuh dengan panca indera yang kita miliki. Ma lam yudrak bil hawas wala bil aql, sesuatu yang tidak boleh dicapai dengan menggunakan akal fikiran kita, sebab akal mengarah kepada kita pada perkara-perkara yang logik, sementara zahir ataupun panca indera yang ada akan menghukum sesuatu itu berdasarkan kepada apa yang dia rasa. Mata dengan melihat, telinga dengan mendengar, tangan dengan kita menyentuh, dan begitu juga dengan panca indera yang lain, mulut, hidung dan sebagainya. Ada perkara-perkara yang diperolehi itu dengan panca indera tersebut. Tetapi bila sebut dengan bil ghaib, sesuatu yang tidak dapat diperolehi dengan kedua-dua alat tersebut, sama ada akal ataupun perkara yang disebut dengan nama panca indera tersebut. Pertama, kenapa Allah takdimkan ataupun dahulukan percaya kepada perkara yang ghaibiyat berbanding dengan menunaikan ibadah solat? Bukankah ibadah solat itu juga adalah merupakan satu amalan yang mana kita sedang berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aktsirud du'a. Rasulullah bersabda, jarak yang paling hampir di antara seseorang itu dengan Allah ketika mana mereka sujud, perbanyakkanlah berdoa kepada Allah. Sujud adalah merupakan tempat yang paling a'zam, paling mulia kedudukannya di dalam ibadah salat yang kita laksanakan di hadapan Allah, dan sesuatu yang paling hampir di antara kita dengan Allah dari sudut permohonan dan bicara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah tidak takdimkan, tidak dahulukan solat berbanding dengan beriman dengan perkara ghaibiyat? Jawapannya kata para ulama, yang pertama, beriman dengan perkara ghaibiyat itu adalah merupakan asas kepada Islam itu sendiri, asas kepada beragama. Sebab itu, kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah mengarahkan kepada seluruh para rasul. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah. Dan kami telah mengutuskan pada setiap rasul itu, pada setiap umat yang diutuskan para rasul itu, agar rasul mestilah mengarahkan. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah, mengarahkan kepada kaumnya agar menyembah Allah, beribadah kepada Allah, dan janganlah menyekutukan
dengan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah merupakan asas utama. Dan caranya bagaimana? Inilah yang disebut dengan nama beriman pada perkara ghaibiat. Oleh kerana beriman pada perkara ghaibiat itu adalah merupakan asas terpenting dalam agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, sebab itu dia diletakkan di awal. Ada orang menunaikan sembahyang tapi tidak percaya kepada Allah, sembahyangnya tertolak. Ada orang yang melakukan apapun kebaikan tidak yakin dengan Allah Subhanahu wa taala, maka semua amalan-amalan tersebut adalah amalan yang sia-sia yang dilaksanakan dalam kehidupannya kerana tidak ada keyakinan pada perkara ghaibiat, khususnya keimanan pada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Sementara amalan salat ini adalah merupakan ibadah yang zahir yang kita perlihatkan. Maka dengan itu kata Syekh Tantawi rahimahullah, kenapa Allah mentakdimkan dan mendahulukan percaya kepada perkara ghaibiat? Kerana percaya pada perkara ghaibiat itu adalah merupakan amalan yang berkaitan dengan hati kita. Sebab itu, apapun amalan yang kita laksanakan, hati lebih penting. Amalan hati itu lebih penting berbanding dengan amalan zahir. Salat itu adalah merupakan amalan zahir. Tuan-tuan tunaikan sembahyang. Orang yang melihat kita menunaikan sembahyang, solat maghrib kita laksanakan 3 rakaat. Mungkin kita mengatakan mereka menunaikan solat itu sah, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak sah apabila ia meniatkan solat itu bukan kerana Allah Subhanahu wa taala, ataupun dia memiliki niat-niat yang lain di saat ketika melaksanakan ibadah tersebut. Dan sebab itu Rasulullah bersabda, innamal a'malu binniyat, adapun setiap amalan-amalan itu adalah bersandarkan kepada niat. Itu yang pertama. Kemudian kenapa Allah susun di dalam ayat tersebut juga dengan memulakan solat berbanding dengan menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Sebab Allah nak mengaitkan bahawa sesungguhnya antara hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan manusia, maka hubungan kita dengan Allah itu lebih penting. Kalau kita berhubung dengan manusia dengan melakukan apapun kebaikan, Ustaz, tengok orang-orang semua melakukan kebaikan dalam hidupnya kepada manusia, tapi dengan Allah Subhanahu wa taala tidak beriman dengan Allah, tidak meyakini wujudnya Allah Subhanahu wa taala, maka ketika itu juga amalan yang dilaksanakan itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan hubungannya tidak ada dengan Allah. Maka kerana itu mentakdimkan hubungan kepada Allah itu lebih diutamakan berbanding dengan mendahulukan hubungannya sesama makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian yang ketiga, Allah menyebut tentang wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan daripada apa yang kami rezekikan kepada mereka itu, mereka menginfakkan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya, di dalam ayat tersebut Allah menyebut dengan wa min, ya, wa mimma itu, perkataan min itu dia memberikan makna littabai, sebahagian. Kita nafkahkan harta kita bukan keseluruhan kita nak keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ada sebahagian daripada harta tersebut kita pergunakan untuk diri kita. Tanggungjawab kita sebagai seorang yang beriman pada Allah, kita perlukan kepada harta yang kita miliki, tidak keseluruhan daripada harta tersebut. Lantaran itu Allah menyebut dengan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jadi sebahagian daripada apa yang kami rezekikan kepada mereka, mereka menafkahkan di jalan Allah. Yang kedua, perkara yang menarik juga dalam ayat tersebut tuan-tuan, kita baca dengan perkataan razaqnahum. Kalimah razaqnahum itu Allah nak ingatkan kepada kita sungguh-sungguh bahawa rezeki yang selama ini kita perolehi, harta yang kita miliki dalam kehidupan kita ini bukan datang daripada kita. Subhanallah, kadang-kadang kita menabik dada, ni duit ni hasil usaha saya bekerja, saya memiliki pemikiran yang begitu hebat sekali sehingga saya mampu merancang dan akhirnya saya berjaya dalam kerjaya, dan juga rezeki saya mendapat melimpah ruah ini adalah hasil usaha saya. Jawapannya tidak. Kerana Allah menyatakan dalam ayat tersebut, razaqnahum, kami rezekikan. Siapa yang bagi rezeki? Allahu huwar razaq. Allah lah yang memberikan rezeki kepada kita, yang hakikatnya apapun yang kita perolehi dalam hidup kita ini adalah pinjaman sementara yang Allah berikan pada kita, supaya kita sedar yang memiliki harta itu bukanlah milik kita, tapi hakikatnya kita meminjam daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah memberikan suatu penerangan yang jelas daripada Al-Quran, ya, may yuqridillaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan katsira. Barang siapa yang memberikan pinjaman kepada Allah dengan pinjaman yang terbaik, maka Allah akan melipat kali gandakan
akan pinjaman-pinjaman yang diberikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Jadi Allah sebut dengan kalimah razaqnahum, nak memberikan gambaran kami bagi rezeki, bukan rezeki itu datang daripada usaha yang dilakukan oleh manusia. Cuma Allah minta kita berusaha. Adapun kita memperolehi rezeki tersebut, itu mengikut kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita berusaha dengan usaha yang sedikit, tapi masya-Allah Allah kurniakan kepada kita rezeki yang melimpah ruah. Tapi ada orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya memikirkan pelbagai bentuk kerja yang dia buat, masih lagi tidak memperolehi apa yang dia mahukan. Sebab apa? Kerana rezeki datangnya daripada Allah. Maka itulah yang Allah nyatakan di dalam ayat wa mimma razaqnahum yunfikun. Dan kalimah yunfikun, Syekh Tantawi rahimahullah juga menyatakan Allah menyebut secara umum supaya kita dapat menyedari menginfakkan harta itu tidak semestinya pada perkara yang diwajibkan. Contohnya dalam bab az-zakah. Ya, zakat itu wajib bagi mereka yang telah pun sampai kepada had nisab dan juga haulnya, keluarkan zakat tersebut. Tapi infak juga itu membelanjakan hartanya ala wajhil istihbab ataupun di atas bentuk-bentuk perkara-perkara yang disukai di dalam Islam, dalam amalan-amalan sunat, nak mewakafkan hartanya, nak bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala, silakan. Segala kerja-kerja tersebut itu adalah merupakan tanda ciri manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya para hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada ayat yang keempat ini Allah Subhanahu wa taala menyebut walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablik. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablik, dan alladzina, orang-orang yang yu'minuna, mereka beriman, bima unzila ilaika, dengan apa yang telah diturunkan kepada engkau, yaitu kitab Al-Quranul Karim. Kalimah engkau di situ adalah merujuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ciri orang yang bertakwa, mereka mengimani. Arti maksud iman itu adalah at-tasdiq, mempercayai dan meyakini apa yang dibawa di dalam Al-Quranul Karim. Cirinya apa dia? Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, dan mereka yang beriman dengan apa yang telah diturunkan kepada engkau, wama unzila min qablik, dan apa yang diturunkan sebelum engkau. Apa yang diturunkan sebelum engkau itu merujuk kepada kitab-kitab sebelum kedatangan Al-Quranul Karim. Kitab Zabur, kitab Injil, suhuf Nabi Ibrahim alaihi salam, ya, apalagi segala kitab-kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kita yakin. Injil kita yakin, Zabur kita juga yakin dia datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, dan segala sahifah ataupun suhuf-suhuf, helaian-helaian yang diturunkan oleh Allah, Allah turunkan kepada para rasul sebelum datangnya baginda sallallahu alaihi wasallam, kita juga meyakini akan hal tersebut, itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Cumanya Al-Quran itu disebut oleh Allah menarik dalam ayat ini. Sebab itu Allah menyebutkan, tuan-tuan, Allah mengatakan walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, dan kemudian Allah tidak menyambung selepas waw itu wa yu'minuna bima unzila min qablik. Lihat, perhatikan dalam ayat ini. Sebab itu nanti kita akan lihat apa catatan daripada Syekh Tantawi dalam ayat tersebut. Tuan-tuan perasan di dalam ayat ini Allah sebut walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, dan Allah tidak menyebut wa yu'minuna bima unzila min qablik. Kalau tuan-tuan perasan dalam ayat yang lain, Allah cerita bab ta'ah, ya, ati'ullaha wa ati'ur rasul, dan Allah tidak menyebut wa ati'u ulil amri minkum. Tidak disebutkan perkataan ati'u itu. Allah sebut taat pada Allah, taat pada Rasul, dan taat pada para pemerintah itu dengan syarat para pemerintah itu tidak melakukan perkara yang melanggar syariat daripada Allah. Sebab itu Allah tidak meletakkan wa ati'u. Samalah juga di dalam ayat ini. Kenapa Allah sebut dengan walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, dan Allah tidak menyambung wa yu'minuna bima unzila min qablik? Kerana Allah nak meminta kepada kita
agar yang kita nak imani hanya Al-Quran semata-mata. Setelah turunnya Al-Quranul Karim, ada pun kitab-kitab sebelum daripada itu, kita tidak boleh nak beriman lagi dengan kitab-kitab tersebut kerana berlakunya tahrif ataupun berlakunya penyelewengan-penyelewengan yang terdapat di dalam kitab-kitab tersebut. Namun begitu, sekiranya isi yang ada dalam kitab tersebut itu bertepatan dengan apa yang ada pada Al-Quran, yes, kita akan mengimani akan apa yang terkandung di dalam catatan kitab-kitab tersebut. Dan sebab itu saya teringat Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu yang satu ketika bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di saat ketika itu ditanya, ya Rasulullah, apakah boleh untuk aku mengimani kitab Taurah yang ada di kalangan orang-orang Yahudi ketika itu untuk aku terima isi kandungnya? Rasulullah mengatakan, jangan kamu beriman dengan apa yang ada dan jangan kamu mendustakan apa yang ada. Maknanya dibiarkan begitu saja, dusta pun tidak, mengimani apa yang ada di dalam kitab tersebut pun tidak diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin betul dan mungkin juga akan ada kesilapan daripada apa yang ada. Yang penting beriman dengan Al-Quranul Karim, kerana di dalam Al-Quran Allah telah pun menjelaskan apa yang ada pada kitab-kitab yang terdahulu. Yang kedua, tuan-tuan, Al-Quran adalah merupakan salah satu di antara sumber utama untuk memperincikan agama yang terakhir ya Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan turunnya ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Pada hari ini aku telah sempurnakan kepada kamu akan agama kamu, dan aku juga telah menyempurnakan nikmat-nikmatku kepada kamu, dan aku redha hanya Islam sahaja adalah merupakan agama yang dianuti. Subhanallah, jelas sekali daripada Al-Quran itu menjelaskan bahawa apa yang diajar dalam Al-Quran itu adalah merupakan agama yang telah pun menyempurnakan seluruh agama-agama sebelum datangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebab kalau kita melihat ada beberapa perkara yang halal tapi diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada zaman Bani Israel disebabkan jenayah yang dilakukan oleh mereka, binatang-binatang yang berkuku. Ya, haramna alaihim kulladzi zufur, di antara ayat yang lain Allah mengatakan kami mengharamkan ke atas Bani Israel segala binatang-binatang yang berkuku. Mereka tidak boleh makan. Ya, lembu tidak boleh dimakan, kambing tidak boleh dimakan, kerana menghukum ke atas perbuatan mereka. Mereka telah melanggar perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada beberapa yang halal diharamkan. Datangnya Islam memperbetulkan semula akan segala ajaran-ajaran yang telah pun diharamkan satu ketika dahulu dan dihalalkan di dalam Islam yang telah pun berada ceritanya dan penerangannya itu di dalam Al-Quranul Karim. Baik, wal muradu biqaulihi ta'ala, Syekh Tantawi mengatakan yang dimaksudkan dengan firman Allah, wa ma unzila min qablik, dan apa yang diturunkan daripada sebelum kamu, al-kutubul ilahiyatus sabiqatu allati anzalaha Allahu ala anbiya'ihi ka Musa wa Isa wa Dawud, wa hadha ka qaulihi ta'ala ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nuzila ala rasulihi wal kitabil ladzi unzila min qabl. Yang dimaksudkan dengan firman Allah wa ma unzila min qablik, iaitulah kitab-kitab Allah yang terdahulu yang Allah turunkan kepada nabi-nabinya, seumpama Nabi Musa, Nabi Isa dan juga Nabi Daud. Dan ini juga disebutkan dalam firman Allah pada surah An-Nisa ayat 126, iaitulah ayatnya, wahai orang-orang yang beriman, berimanlah kamu terhadap Allah dan juga Rasulnya dan kitab yang telah diturunkan ke atas Rasulnya serta kitab yang diturunkan sebelum daripada itu. Wal imanu bima unzila ala rasul, dan beriman dengan apa yang diturunkan ke atas Rasul itu, yastalzimunal imanu birisalati, mestilah dia wajib untuk beriman dengan risalah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila dimaksudkan beriman dengan apa yang diturunkan kepada Rasulullah, berarti beriman dengan apa pun risalah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa yastaujibul amalu bima tadammanathu syari'atuhu, dan mewajibkan untuk beramal dengan apa yang terkandung di dalam syariat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya bila kita kata iman, dia tidak cukup dengan kita percaya semata-mata. At-tasdiq, kita meyakini.
dan yakin itu mestilah diiringi dengan amal. Ya, dan sebab itu kata Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu, laisal imanu bitamanni wala bitahalli walakinnal imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Iman itu bukan hanya sekadar kita berangan-angan. Seperti mana angan-angannya orang-orang Yahudi, mereka berangan-angan pada saat mereka ini akan menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan masuk di dalam syurga dan sebagainya. Tidak cukup sekadar itu. Wala bitahalli, bukan hanya sekadar kita menghiaskan hati kita itu dengan keyakinan tersebut. Letakkan saja iman. Iman apa dia? Al-iman, beriman itu artinya percaya pada Allah, percaya kepada Rasul, percaya kepada kitab yang diturunkan, percaya kepada qada dan qadar, percaya kepada hari kiamat. Tidak sekadar itu, tapi mestilah wasaddaqahul amal, dia mesti dibuktikan dengan amalan. Jadi tidak betul bila kita kata soal iman ni soal di antara aku dengan Allah. Dia mesti dibuktikan dengan amalan-amalan dalam kita membuktikan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kalau kita lihat di dalam banyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah akan kaitkan iman dengan amal. Ya, Rasulullah akan kaitkan iman dengan amal. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman. Kalau diikut dari sudut literal hadis itu, jelas tidak beriman. Maksudnya tidak sempurna iman seseorang. La yu'minu ahadukum, salah seorang daripada kamu itu tidak akan sempurna imannya hatta yuhibba li akhi, sehinggalah dia timbul perasaan sayang dan cinta kepada saudaranya seperti mana dia mencintai ke atas dirinya. Itu di antara salah satu perkara yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang beriman kepada Allah, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khaira aw liyasmut. Iman itu mestilah dibuktikan dengan kata-kata yang baik. Kalau tidak mampu nak berkata dengan perkataan-perkataan yang baik, diam itu lebih baik. Itu contoh yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi la yu'min, demi Allah tidak sempurna seseorang yang beriman kepada Allah. Siapa mereka? Sahabat bertanya, siapa yang tidak beriman ya Rasulullah? Man lam ya'man jaruhu bawa'iqah, iaitulah jiran-jiran yang tidak berasa aman dengan kejahatan yang dilakukan olehnya ketika itu. Maka orang yang suka untuk melakukan kejahatan dan kerosakan kepada jiran-jirannya itu adalah orang yang kurang imannya ataupun kurang sempurna imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Wa ijabul amali bima tadammanahu al-Qur'anul ladzi anzalahu Allahu ala Muhammadin baqin ala itlaqihi. Mewajibkan, kewajipan beramal dengan apa yang terkandung di dalam Al-Quran yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kekal selama-lamanya. Baqin ala itlaqi artinya berbaki, berkekalan secara umumnya. Ammal kutubu as-samawiyyatu sabiqah, adapun kitab-kitab langit, kitab-kitab yang lain itu yang terdahulu, fayakfil imanu bi annaha kanat wahyan wa hidayatan. Hanya sekadar cukup untuk kita beriman bahawa kitab-kitab tersebut itu adalah wahyu dan panduan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya sekadar itu sahaja. Adapun kita nak melihat dan meneliti, itu bukan kerja daripada kita. Waqad tadammana al-Qur'anul Karim, dan Al-Quran mengandungi mashtamalat alaihi hadhil kutub, apa yang terkandung di dalam kitab-kitab tersebut. Al-Quran itu sudah menjelaskan. Kitab Injil sebahagian ajarannya apa dia? Ada dalam Al-Quran. Kitab Zabur sebahagian ajarannya apa dia? Ada di dalam Al-Quranul Karim. Maknanya perincian terhadap kitab-kitab terdahulu sudah pun diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Maka tidak perlu lagi untuk kita mencari kitab-kitab tersebut untuk memandu kehidupan kita sebagai insan yang beriman kepada Allah. Hanya cukup kita mengatakan kitab-kitab tersebut kita mengimaninya, ia merupakan risalah yang diturunkan oleh Allah dan wahyu yang diturunkan kepada para rasul pada zaman-zaman tersebut. Baik, para hadirin yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah, pandangan yang kedua menarik. Syekh Tantawi menyambung dalam ayat bila Allah membicarakan walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik, di mana Syekh Tantawi telah menakalkan satu pandangan. Apa kata Syekh Tantawi dalam kitab beliau ini? Wa yara ba'du al-ulama'i anna al-murada min al-ayatil karimati ahlul kitab alladhina amanu bil kutubis samawiyyati nuzilat qabla al-Qur'an ثم لما نزل القرآن على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعرفوا أنه الحق
amanu bihi aidha fasara lahu ajran. Sebahagian ulama berpendapat bahawa yang dimaksudkan dengan ayat ini, sesungguhnya ahlul kitab, mereka yang didatangkan kitab-kitab sebelum datang Al-Quran. Bani Israel, ahlul kitab. Golongan Nasara, ahlul kitab. Sebab Allah turunkan kepada mereka itu akan kitab-kitab tersebut. Adapun yang tidak diturunkan kitab, mereka digelar dengan nama Al-Kafir. Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Kan disebut dalam Al-Quran, Allah sebut Al-Kafirun. Siapa mereka? Mereka yang tidak diturunkan kitab-kitab sebelum daripada itu, maka mereka dikenali dengan nama Al-Kafirun. Ustaz, ahlul kitab ni kan orang kafir? Ya, betul. Tapi bagaimana menariknya, saya tertarik, saya terlupa kitab mana yang saya baca ketika itu. Dilihat kenapa Allah memanggil ahlul kitab itu dengan gelaran ahlul kitab sedangkan mereka kafir. Mereka tidak beriman dengan apa yang Allah turunkan daripada Al-Quranul Karim. Jelas-jelas mereka mengkufuri akan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Tapi kenapa Allah memanggil mereka dengan ahlul kitab? Subhanallah. Tuan-tuan, kita kena ingat Islam ini dia adalah merupakan agama dakwah. Islam dia adalah merupakan agama dakwah. Dan di saat ketika mereka ini adalah merupakan dahulunya adalah generasi yang diturunkan kitab, maka Allah memanggil dengan panggilan yang baik kepada mereka agar hati mereka terbuka untuk menerima Islam sebagai agama mereka. Sebab apa? Kerana kita juga adalah merupakan silsilah kesinambungan daripada kitab yang terdahulu. Kitab sebelum ini diturunkan, kita adalah penyambung dan pewaris kepada apa yang telah pun Allah turunkan daripada kitab terdahulu. Lantaran itu Allah memanggil dengan panggilan yang lembut kepada mereka supaya hati mereka terbuka. Tuan-tuan, orang yang kalau kita panggil dengan gelaran-gelaran yang keras kasar, mereka akan semakin jauh daripada kita. Dalam ayat suci Al-Quran, walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Itu kan disebut oleh Allah dalam Al-Quran berkaitan tentang sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dalam misi berdakwah, Rasulullah tidak bersifat keras. Biarpun mereka ketika itu memaki Rasulullah, Rasulullah tidak balas makian mereka. Biarpun ketika itu mereka telah membunuh beberapa orang sahabat-sahabat Nabi, saudara-saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi bila mana Rasulullah berjaya menawan mereka di saat ketika pembukaan kota Mekah, Rasulullah ketika itu memaafkan dosa-dosa dan kesalahan yang dilakukan oleh mereka. Subhanallah. Ini nak menunjukkan sifat rahmat dan sayangnya Rasulullah SAW kepada mereka agar hati mereka terbuka untuk menerima apa yang disampaikan oleh Nabi SAW. Dan begitulah Allah menyebut dalam Al-Quran dengan panggilan ahlul kitab untuk melembutkan hati-hati mereka supaya mereka ingat semula bahawa dahulu mereka ada menerima kitab yang diturunkan oleh Allah agar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, dalam kitab-kitab yang terdahulu juga menyebutkan tentang sifat-sifat nabi yang terakhir yang merujuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan dalam Al-Quran Allah menceritakan ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Bagaimana mereka mengenali Rasulullah disebut oleh Allah dalam Al-Quran, mereka mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seumpama mereka mengenali anak-anak mereka. Allah, bila kita kenal anak kita ni, kita tahu apa sifat dia, apa kesukaan dia, apa kelemahan dia, apa panggilan yang terbaik untuk dia, bagaimana cara kita nak memujuk, semua kita tahu. Dan begitulah yang berlaku kepada golongan Yahudi yang duduk di bumi Madinatul Munawwarah dan kalangan Nasara. Mereka mengenali bahawa Rasulullah itu adalah merupakan Nabi yang terakhir. Cumanya yang berlaku kerana mereka hasad disebabkan Rasulullah bukan lahir daripada generasi dan umat Yahudi, maka mereka tidak menerima apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini dilakarkan juga oleh Allah dalam Al-Quran, hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Kerana sifat hasad dengki yang ada pada diri mereka, min indi anfusihim, sesudah mereka jelas apa yang benar yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua, kalau tuan-tuan lihat dalam Al-Quran, kisah yang berlaku kepada kaum Najran yang ketika itu datang bertemu dengan Nabi SAW. Rasulullah kata, ta'alau ila ya ahlal kitab, ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum alla ta'budu illallah. Wahai ahlul kitab, mari sama-sama kita berada pada satu tema yang serupa. Ta'alau ila kalimatin sawa', kepada kalimah yang serupa. Apa dia? Janganlah kamu menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah sebagai sembahan kita. Tidak ada Tuhan, hanya Allah Subhanahu wa taala. Dan waktu itu mereka mengatakan bahawa Tuhan itu tetap ada tiga dan menganggap bahawa Nabi Isa alaihissalam itu adalah merupakan anak Allah.
Jadi bila begitu keadaannya, Rasulullah kata kalau begitu kamu mengatakan demikian, sebenarnya Nabi Isa itu serupa dengan Nabi Adam. Bahkan Nabi Adam itu lebih hebat daripada Nabi Isa. Kalau Nabi Isa tidak memiliki ayah, Nabi Adam tak ada ayah, tak ada ibu. Kenapa kamu tidak mahu untuk menjadikan Nabi Adam itu sebagai anak Allah? Tapi kenapa Nabi Isa alaihissalam dianggap sebagai anak Allah? Mereka tidak mampu menjawab. Dan waktu itu disebut dalam surah Ali Imran, inna mathala Isa 'indallahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sehinggalah akhirnya berlaku mubahalah. Sumpah bersumpah sesama mereka. Rasulullah kata, mari saya panggil seluruh ahli keluarga saya dan kita bersumpah dengan nama Allah. Kalau sekiranya apa yang aku katakan ini tidak benar, maka aku akan ditimpa laknat daripada Allah, termasuklah ahli keluargaku. Tetapi kalau sekiranya kamu yang tidak benar, maka aku doakan agar Allah menimpakan laknat sebab kita bersumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirnya Najran kembali meninggalkan Rasulullah, tidak berani untuk bersumpah ketika itu. Dan ini dirakamkan tuan-tuan kalau kita membaca dalam surah An-Nisa nanti, sekiranya sampai dalam perbincangan tersebut, insya-Allah kita akan lihat bagaimana kisah yang cukup menarik yang dibicarakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Surah Ali Imran, ya, bukan surah An-Nisa. Baik. Sambungan daripada ayat ini, Allah menyebutkan, kata Syekh Tantawi rahimahullah, Ahlul Kitab yang mana mereka beriman dengan kitab-kitab yang diturunkan sebelum daripada Al-Quran, dan kemudian tatkala Al-Quran itu diturunkan kepada Nabi SAW, mereka mengetahui akan kebenaran tersebut, lantas mereka beriman, fasara lahum ajran, maka mereka akan memperolehi 2 pahala yang akan diberikan oleh Allah. Ada 2 kelebihan Allah bagi pada mereka. Pertama, kelebihan kerana mereka beriman dengan kitab yang terdahulu, dan setelah Rasulullah datang, mereka beriman dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW, maka Allah memberikan kepadanya 2 pahala. Lebih banyak pahala daripada orang yang mula-mula dengar apa yang disampaikan oleh Rasulullah, kemudian dia beriman. Subhanallah, Allah bagi kepada mereka itu kelebihan. Subhanallah, untung bagi mereka yang dahulunya bukan beragama Islam, ya, dengan agama Nasrani dan sebagainya, Yahudi dan sebagainya itu, bila terima Islam, mereka akan dikurniakan 2 pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah non-muslim yang baru mengenali Islam dan kemudian beriman dengan apa yang dia bawa, Allah bagi mereka itu kelebihan, seumpama anak yang baru lahir. Bersih mereka itu daripada sebarang bentuk dosa, walaupun selama ini mereka memakan makan yang diharamkan oleh Allah, mereka melakukan tidak mengira tentang soal dosa dan juga pahala dalam kehidupan mereka, menyekutukan Allah, segala-galanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan level mereka itu lebih baik dan lebih tinggi berbanding dengan mereka yang beriman bertahun-tahun, yang kadang-kadang bertahun-tahun kita beriman tapi masih lagi belum mencukupi amal-amal yang kita laksanakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kama jaa fil hadits syarif, seperti mana didatangkan dalam hadis yang mulia ini, alladhi sabata fi sahihain, yang sabit dalam hadis yang sahih, an Abi Musa al-Ash'ari, daripada Abi Musa al-Ash'ari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, thalathatun yu'tauna ajrahum marratain yaumal qiyamati, rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyhi wa amana bi, wa rajulun mamlukun adda haqqallahi wa haqqa mawali, wa rajulun addaba jariyatahu fa ahsana ta'dibaha thumma a'taqaha. Dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda daripada Abi Musa al-Ash'ari, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 manusia, 3 jenis manusia yang Allah berikan kepada mereka 2 kali pahala pada hari kiamat kelak. Mereka dapat 2 kali ganda berbanding dengan insan biasa yang beriman pada Allah. Siapa mereka ini? Yang pertama, seseorang daripada kalangan ahlul kitab, mereka beriman dengan nabi mereka, amana bi nabiyhi wa amana bi, dan dia beriman dengan apa yang aku bawa, beriman denganku. Mereka akan memperolehi 2 pahala. Kemudian yang kedua, wa rajulun mamlukun, dan seorang yang dimiliki, mamluk artinya hamba lah, adda haqqallah, dia telah menunaikan hak Allah, walaupun dia hamba, dia beriman pada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan perkara yang difardukan oleh Allah, wa haqqa mawali, dan dia juga melaksanakan akan hak-hak yang wajib untuk dilaksanakan terhadap tuannya ketika itu, ya, maulah, iaitulah tuannya. Maka ketika itu Allah akan berikan 2 pahala. Subhanallah. Dan kemudian yang ketiga, wa rajulun addaba jariyatahu,
seseorang yang mentakdib ataupun para hadirin dan hadirat muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, sedikit lagi berkaitan dengan ayat yang kita bicarakan, di mana dalam hadis Nabi SAW yang ketiga mereka yang akan mendapat dua pahala itu, iaitulah seseorang yang adaba ta'dib ataupun mentarbiah, yang mendidik jariyatahu, akan hamba sahaya wanita. Kadang-kadang hamba itu disebut dengan nama ghulam, ya, kadang-kadang disebut dengan nama jariyah. Jariyah ini merujuk kepada hamba sahaya wanita. Baik, hamba sahaya wanita ini dididik oleh tuannya ketika itu. Dia mendidik dengan didikan yang terbaik. Fa ahsana ta'dibaha, dan dia memperelokkan didikan dan tarbiyah yang diberikan kepadanya. Subhanallah, bukan hanya sekadar mengarahkan buat kerja, tapi pada saat yang serupa dia melaksanakan, diarahkan, dididik dengan ajaran-ajaran Islam supaya melaksanakan tuntutan-tuntutan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan menariknya tuan-tuan, cerita bab ni saya tertarik dengan ayat pada surah An-Nisa, jika tidak silap ayat ke-17. Saya terlupa ayat itu, ayat yang keberapa, tetapi Allah menyatakan tentang 9 jenis manusia yang tidak pernah pada agama-agama sebelum datangnya Islam menceritakan tentang ciri manusia yang melakukan kebaikan, ataupun mereka yang menyatakan dirinya beribadah pada Allah, hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junub was sahibi bil jambi wabnis sabil wa ma malakat aimanukum. Itu 9 jenis manusia yang Allah ceritakan. Dan menarik, kisah tersebut saya teringat semasa saya bersama dengan Syekh Dib Mustafa Bugha. Satu ketika dahulu beliau memberikan perincian berkaitan dengan 9 jenis kategori manusia yang perlu kita laksanakan, lakukan kebaikan kepada mereka, dan inilah ciri manusia yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya disebut dalam hadis ini akan memperolehi 2 pahala, iaitu seorang yang mendidik akan hamba sahaya wanitanya, setelah dididik dengan didikan yang terbaik, summa a'taqaha, dan kemudian dia membebaskan wanita tersebut. Subhanallah, ini kelebihan 3 jenis manusia yang Allah mengurniakan sebanyak 2 kali ganda pahala semasa mereka berada di hari kiamat kelak. Dan terakhir dalam ayat ini Allah menyebutkan wabil akhiratihum yuqinun, wabil akhiratihum yuqinun, dan dengan hari akhirat itu hum yuqinun, mereka itu mereka yakin. Ganti nama Allah sebut berulang sebanyak 2 kali. Satu hum, dan yang kedua yuqinun. Hum itu merujuk pada mereka, dan yuqinun dalam perbuatan fi'lun mudhari' itu Allah sebut dengan yuqinun, itu juga mengandungi ganti nama mereka. Diulang sebanyak 2 kali. Dan itu menarik, dalam catatan Syekh Tantawi ini beliau menceritakan kenapa diulang sebanyak 2 kali. Sebelum daripada itu saya nak ceritakan, al-akhirah itu adalah merupakan sifat, tetapi dia diletakkan pada kedudukan mausuf ataupun benda yang disifatkan. Kalau tengok dalam Al-Quran, ada Allah sebut daril akhirah, tempat yang terakhir. Kenapa daril akhirah, hari kiamat itu disebut dengan nama tempat yang terakhir? Kerana itulah merupakan destinasi yang akan kita kekal selama-lamanya di sana. Adapun dunia ini hanyalah merupakan destinasi sementara. Lantaran itu Allah menyebut dengan kalimah al-akhirah. Wa summiyat akhiratun li'annaha ta'ti ba'da dunya allati hiya darul ula. Dan dinamakan akhirat itu kerana dia datang sesudah dunia, yang dunia itu adalah merupakan tempat tinggal yang pertama bagi manusia. Wa yuqinun, sementara kalimah yuqinun minal iqan wa huwa al-i'tiqadul jazimul mutabiqu lil waqi'. Kalimah yuqinun itu dia adalah merupakan perkataan yang diambil daripada kalimah iqan. Iqan ini dia adalah merupakan masdar, kata terbitan. Kami ketika nak mengetahui sesuatu kalimah itu kata terbitan ataupun dalam bahasa Arab disebut dengan masdar, kita perlukan kepada formula-formula dia. Contoh, kalau katakan perbuatan itu dia menggunakan wazan ataupun formula af'ala, ahsana, ya. Bila ahsana, maka dia menggunakan formula af'ala, maka masdarnya adalah if'alun. Ahsana ihsanun, atqana itqanun, ya, dan begitulah seterusnya. Dan kalau sekiranya perbuatan itu dia menggunakan formula fa'ala, contohnya mayyaza, maka masdarnya dia akan menggunakan formula taf'ilun.
mayyaza tamyizun, hassana tahsinun, addaba ta'dibun, dan sebagainya. Dan begitulah berikutnya, ada beberapa wazan yang kalau sekiranya fi'il itu terdiri daripada fi'il yang sulasi, perbuatan yang terdiri daripada 3 huruf, ada wazannya. Kalau rubai yang terdiri daripada 4 huruf, ada wazan-wazan dan juga formula-formulanya yang tertentu. Baik, daripada iqan, apa maksud daripada iqan ini? Iqan adalah i'tiqadul jazim, kepercayaan yang pasti, yang bertepatan terhadap realiti, lil waqi', maknanya kita yakin dengan sebenar-benar yakin apa yang Allah Subhanahu wa taala tentukan di hari akhirat kelak. Bihaitsu la yatra'u alaihi syakkun, di mana tidak datang ke atas dirinya itu, tidak meluru ke atas dirinya sebarang bentuk syak dan juga rasa kesamaran terhadap apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal makna wa bidaril akhirah, yang dimaksudkan dengan hari akhirat dan apa yang terkandung di dalamnya, sama ada hari kebangkitan, perhitungan, pahala, balasan-balasan, mereka meyakini dengan keyakinan yang pasti yang tidak diiringi dengan sebarang bentuk syak dan juga ragu-ragu. Dan kenapa Allah letakkan hari akhirat itu dan disebut ciri sebagai orang yang bertakwa pada Allah, sedangkan dalam ayat yang pertama Allah dah sebut dah, orang yang bertakwa itu apa dia? Mereka yang beriman dengan perkara gaib. Apakah hari akhirat itu bukan perkara gaib? Jawapan kita betul, hari akhirat itu perkara gaib. Tapi kenapa Allah mengulang tentang persoalan akhirat di hujung ayat ini? Tujuan Allah mengulang demikian, kenapa? Jawapannya disebutkan oleh Syekh Tantawi rahimahullah. Allah menyatakan demikian supaya lahu atharun azimun fi fi'lil khairat wajtinabil munkarat. Tujuannya supaya ia memberikan kesan kepada seseorang agar mereka ini melakukan segala bentuk kebaikan-kebaikan dalam hidup mereka dan meninggalkan segala perkara-perkara mungkar, sebab mereka tahu nanti di hari akhirat mereka akan dihukum. Kita tahu tentang soal dosa dan juga pahala. Saat ketika kita melakukan perkara ini, kalau saya buat dosa, saya akan menanggung dosa ini dengan balasan yang Allah berikan. Dan apabila kita meletakkan akhirat itu dalam pemikiran kita, setiap tindakan-tindakan kita ini, pastinya kita akan lakukan muhasabah terhadap segala tindakan tersebut. Apakah aku lakukan ini betul? Saat ketika melakukan dosa, kita akan beristighfar pada Allah, bertaubat pada Allah. Sebab apa? Sebab kita percaya tentang soal hari akhirat, sehingga akhirnya membentuk pribadi yang benar-benar beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Justru itu Allah mengkhususkan tentang persoalan akhirat pada ayat ini sebagai salah satu di antara ciri orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya mereka benar-benar memperbaiki segala amalan mereka dan berlumba-lumba untuk mengejar kebaikan demi kebaikan sebelum bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah di antara ayat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan, dan di hujung nanti kita akan bicarakan dalam perbincangan yang terakhir, yang mana Allah mengatakan ciri tersebut itu adalah merupakan orang yang mendapat petunjuk daripada Allah, dan mereka lah merupakan orang yang berjaya dalam mengharumi dunia dan juga akhirat. Dan Allah sebut dalam Al-Quran, berjaya itu Allah tak sebut dengan nama faiz, ya, tetapi Allah sebut dengan kalimah muflih, al-muflihun. Jadi sebab apa Allah sebut dengan muflih? Kalimah muflih itu juga digunakan kepada peladang-peladang. Sebab itu kalau kita ketika Bilal melaungkan azan tu, jangan sampai tersilap. Hayya 'alal fallah contoh. Marilah al-fallah jadi peladang-peladang lah. Tapi kalau al-falah itu kejayaan. Kalau sebut sabdukan fallah, dia menjadi peladang-peladang. Apa kaitan di antara peladang dan juga kejayaan tersebut? Itu ada perbincangan yang menarik yang dibicarakan oleh Syekh Tantawi rahimahullah, dan insya-Allah kita akan cuba bicarakan dalam pertemuan yang akan datang. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Aqulu qawli hadha.